Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik, saya Kapla, anak ketua kampung. Panggil saya Muharram. Apa panggil apa? Panggil Muharram. Ah, haram, siap. Bukan, ha? Bukan haram, dia pasti masuk lipas ke. Kau datang rumah pakcik ni nak cari apa ni? Saya cari Rogayah Undertaker. Punya sedap anak aku Rogayah Undertaker kau panggil. Dekat sekolah tak puas jumpa sampai cari kat rumah. Dekat sekolah saya bukan couple dengan dia. Habis kau couple dengan siapa? Itu pakcik tak payah ambil tahu lah. Ajal maut, dua-dua pertemuan itu di tangan tuan bukan tangan pakcik. Kau hajar budak-budak sekarang ni. Ni masalah kau ni. Ni, tak sekejap. Pakcik tak faham. Senang cerita, saya main kayu tiga. Amboi. Inilah masalah budak-budak sekarang ni. Ni, aku nak cakap dengan kau. Kalau kau tak ada matlamat, tak payah datang sini. Tahu tak? Alah, tak payah nak masalah-masalah semua. Kau nak bergurau dengan aku? Saya nak bergurau. Ni, kau ni cepat koyak. Tu yang aku tak nak bergurau dengan kau. Kan kau cerita kat podcast, aib orang sana sini, aku terbabit. Aku ni cakap pasal aku dah pengalaman benda-benda ni. Faham? Macam pakcik tak pernah kena. Alah, tak patut dia dah sampai. Di mana dia tadi ni? Kan kau tak perasan dia balik dengan kau? Mana dia tahu? Tengok dah koyak. Kan uploadlah story tu. Manja ayah. Macam mana naik basikal baru pergi sekolah? Okey lah. Tapi dia macam gigit sikit lah. Tak apa. Mula-mula nanti dia okey tu. Sini. Ayah! Sudah. Alah. Ni dah kenapa pula benda tersangkut pula engkau ni? Dah. Jom. Ni. Alah, ini kenapa pinggir ni ada kat sini? Muka dah lah macam bakteria. Tak baik. Kau ingat muka kau elok macam sok bunjuk ni? Ni, kawan datang rumah. Okey. Pakcik nak kena pergi dapur, nak mandikan mak dia. Mak dia lumpuh. Kau borak-borak dulu. Mandi kat tepi sungai kejap ya. Jangan gado-gado. Ya. Okay. Ayang. Kapla. Tak payah. Tadi mak marah kita. Syafiqan. Apa dia? Sorry lah. Kita kan tak nak ayah kita tahu pasal hubungan sulit kita. Kita nak datang ni, kita nak bagi tahu. Kita tak boleh kahwin. Kenapa? Kita kan masih sekolah. Kita kahwin lah masa cuti. Ahad kan cuti. Awak ni saya rasa otak kena makan anak-anak ya. Alah, awak kenalah faham. Ni first time tau kita couple dengan budak dah janda tapi muka macam pengetua. Saya dekat sekolah tu, orang panggil saya orang jahat tau. Tapi bila jumpa awak, saya dah berubah. Jadi apa? Jadi orang gila. Saya ni dekat awak tak sempurna. Kita tak cari yang sempurna. Kita nak cari seorang imam yang boleh bimbing kita ke syurga. Macam awak masuk pula. Hello. Saya datang ni. Saya nak putus. Apa? Jangan
Awak ni Rokaya, bila time nak clash je, bila time nak clash awak tayang video ni, awak kejam ah. Saya dah lembut hati, saya ni dah tak boleh tengok awak. Kan? Cute lah awak ni. Oh, thank you lah. Amin nak couple balik tak? Kenapa? Nak couple betul? Couple? Ikan keli, ikan you. I love you. Oi. Makan kari dengan mutu. I love you too. Bulan Februari, bulan Mac. Two Mac dengan budak-budak eh. Ini apa? Pasal apa sampai basah ni, cik? Pak Cik mandi mak kau kat sungai kan? Anyut. Makcik Anyut? Habis mana dia? Pakcik ikat kat sangkap patin. Ada. Oh, korang budak-budak sekolah bercinta lah eh. Kau ni. Sepatut korang budak-budak macam ini belajar kejar kejayaan dulu. Banggakan mak bapak dulu. Ni, kau dengar betul-betul ni ya. If you are a student. Lagi? Oh, you are stupid, better shut up. If you are a student, you must go to school and you see your teacher, how is your teacher? Oh. Apa deep, tu? Deep. Deep kan? Dengar tak? Faham tak? Faham. Nak buat lagi? Tak nak. Nak buat lagi? Tak nak. Dengar. Kau songket sekali buat ni atas kau buat apa. Baik, Anar, persilakan. Assalamualaikum Putih. Ada fans Putih tak kat sini? Yeah! Okay. Diorang memang save the best for last ke malam ni? Oh. Yeah, you guys amazing sangat kelakar. Anna memang setiap minggu tak sabar nak tengok persembahan korang. And this week memang tak disappoint. Ayah. Tak apa nak ke kelakar. I tak sabar nak tengok apa lagi you boleh cipta with your jokes sangat kelakar. I tak boleh break macam mana you boleh sekelakar macam tu. Sama dengan Ali dengan Man juga. Amazing. One Thank word, you. Brilliant. Thank yes, you so much. Brilliant katakan. Yeah. Yes, apa? Okay. Ini adalah antara menu yang kita hidangkan untuk penonton. Yeah. Okay. Dan menu yang paling best yang saya boleh cakap daripada korang ialah menuju kejayaan. Yeah. Menuju kejayaan. Satu star. Dua.